Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dalam subjek sains sambungan ya. Okey, hari ini hari Khamis. Baik. Apakah yang kita belajar pada minggu lepas? Pada minggu lepas kita dah belajar sifat bahan. Sifat bahan ada 6. Minggu lepas kita dah belajar 2. Jadi hari ini kita sambung 1 lagi. Apakah sifat bahan yang kita belajar minggu lepas? Bahan ada yang boleh menyerap air dan tak menyerap air. Dan yang kedua, kita belajar bahan boleh terapung dan tidak terapung. Kamu pun dah buat. Jadi hari ini kita sambung lagi dengan satu lagi sifat bahan, iaitu bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik. Okey, tu yang cikgu merahkan tu. Okey. Tapi macam mana, sebelum tu cikgu nak fahamkan kamu apa maksud arus elektrik. Arus elektrik kalau dekat rumah, elektrik yang kat rumah tu lah, yang kita guna tengok TV, wiring, wire-wire tu kan, tu elektrik lah tu. Dalam dia tu ada arus elektrik yang boleh menghasilkan tenaga elektrik. Okey, apakah maksud arus elektrik? Sebelum tu, arus elektrik juga sebenarnya, selain daripada arus elektrik yang dekat rumah, kita boleh dapat arus elektrik daripada bahan lain. Contohnya sel kering. Sel kering, maksud sel kering tu apa? Pernah dengar ke? Mungkin tak pernah dengar, tapi hari ni satu pelajaran baru. Sel kering tu sebenarnya ialah bateri. Bateri, contohnya bateri kereta mainan kamu tu, bateri bateri apa? Bateri remote TV, bateri remote Astro, bateri jam dinding, macam tu kan. Itu bateri biasa tu. Ni contoh dia. Ni bateri biasa kan. Nampak. Okey. Jadi itu adalah sumber tenaga elektrik. Jadi bila kita nak menguji, kita kena guna sel kering. Okey, apa maksud boleh mengalirkan arus elektrik? Okey, boleh mengalirkan arus elektrik maksudnya bahan yang kita ada tu, kita uji dia boleh elektrik boleh lalu ke tak boleh lalu. Tu dia kita nak uji. Okey, kemudian apa maksud bahan? Bahan ni ialah benda yang kita dah belajar minggu lepas. Tak kisahlah kalau dalam bilik kamu tu mungkin ada baju, stokin, pensil, bekas pensil, buku, beg, handphone dan sebagainya. Kalau dekat rumah kamu mungkin pasu bunga, kuali, periuk, kerusi, meja dan sebagainya. Kalau dekat sekolah, banyak lagi benda. Okey, jadi bahan-bahan ini kita nak tahu dia sebenarnya boleh mengalirkan arus elektrik ke tak boleh. Okey, jadi yang kita nak belajar macam mana caranya kita nak menguji. Okey, lihat dalam gambar rajah yang diberi tu ya. Ada berapa gambar rajah? Ada 2. Satu sebelah kiri, satu sebelah kanan. Okey, apakah yang terkandung pada gambar rajah itu? Lihat gambar rajah pertama, dia buat satu litar. Ini dipanggil litar ya, keseluruhan ni. Okey, apa yang ada pada litar? Yang pertama ada sel kering ataupun bateri. Yang kedua ada mentol. Kemudian yang ketiga ni bahan. Apa yang menyambungkan dia? Wayar. Ni wayar. Okey, macam mana? Okey, macam mana dia susun? Okey, lihat cikgu terangkan pada kamu. Baik. Untuk menyalakan mentol, tengok gambar rajah pertama. Untuk menyalakan mentol, kita perlu satu bateri. Kita perlu mentol kat sini, terletak. Lepas tu kita sambungkan wayar daripada bateri pergi mentol. Dan sebelah sana kita sambungkan wayar tu terus pergi ke mentol. Mentol akan menyala. Tapi apa berlaku dengan litar ini? Litar ini kat sini dia putuskan. Okey, diputuskan kat sini. Okey, apa dia buat kat situ? Dia putuskan. Dia letak, dia sambungkan bahan kat sini. Okey, kita tengok gambar rajah ni kan.
Bila buat sambungan macam ni, dia letak bahan dekat sini, didapati mentol menyala. Sekiranya mentol menyala, maksud dia apa? Maksud dia elektrik. Elektrik apa? Elektrik boleh melalui daripada bateri ni. Dari sini memang dah tentu dah, kan? Sebelah kiri ni pasal dia bersambung. Sebelah sini walaupun ada penyambung, tapi elektrik masih boleh lalu. Sebab itu mentol ni menyala. Okey. Jadi bahan ini walaupun dia letak bahan kat sini, dia masih boleh mengalirkan arus elektrik menyebabkan mentol menyala. Jadi apakah bahan itu? Bahan ini dipanggil apa? Bahan ini dipanggil bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik. Bahan ni walaupun letak bahan kat situ, tapi elektrik masih boleh lalu dan mentol masih boleh menyala. Jadi bahan itu bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik. Okey, sekarang kita lihat gambar rajah yang kedua. Okey, gambar rajah yang ini pula ya. Okey, dia punya susunan dia masih sama. Kat sini ada bateri, sini ada wayar pergi ke mentol. Dekat sini ada wayar yang pergi ke mentol tapi diputuskan di tengah jalan. Putuskan kat sini, dia letak bahan. Okey, cuba kamu lihat. Mentol menyala tak menyala? Tidak menyala. Kenapa mentol tidak menyala rasa-rasa awak? Okey. Dia tidak menyala disebabkan sebelah sini elektrik boleh lalu, tapi sebelah sini elektrik tak boleh lalu. Kenapa elektrik tak boleh lalu? Tak boleh mengalir kat sini? Sebab dia tersekat kat sini. Kenapa tersekat kat sini? Sebab bahan ini tak boleh mengalirkan arus elektrik. Kalau tengok gambar rajah pertama, mentol menyala. Jadi bahan ini boleh mengalirkan arus elektrik. Yang sebelah kanan tak boleh. Okey. Jadi yang ini menyala tak? Yang ini menyala. Yang ini menyala, sebelah ni, ini tidak menyala. Apa sebabnya? Sebab bahan yang pertama ni dibuat dari bahan yang boleh mengalirkan elektrik. Yang ini bahannya tak boleh mengalirkan arus elektrik. Sebab tu tak menyala. Okey. Faham tak? Okey, jadi kalau kita nak uji, kita boleh uji banyak benda. Kat mana kita nak letak bahan yang kita nak uji tu? Kita gantikanlah dekat tempat ni. Ataupun sini samalah. Kita gantikan. Apa saja kita nak uji kat situ? Paku kita letak, sudu, duit siling, lidi ke, kunci ke, sudu seramik ke, plastik ke, tali kulit ke, duit siling ke, atau kerajang aluminium atau pensil. Boleh kita letak kat situ. Lepas tu kita tengok, adakah setiap bahan yang kita letak tu mentol menyala atau tidak. Kalau menyala, maksud dia di bahan itu ialah boleh mengalirkan arus elektrik. Kalau tak menyala, tak boleh mengalirkan arus elektrik. Okey, jadi tugasan kamu pada hari ini ialah cikgu nak kamu buat satu carta macam minggu lepas tu, tapi dia punya jawapan dia, cikgu nak kamu isikan jawapan yang ada pada muka surat inilah, iaitu semula, iaitu belon belon lidi, kunci, sudu seramik, plastik, tali kulit, duit siling, kerajang aluminium, mata pensil. Okey, macam mana cara nak buat? Okey, cikgu tunjukkan. Cara dia begini. Okey. Sekejap. Caranya. Okey. Ambil buku tulis sains yang besar tu. Kemudian ambil pembaris dan pensel. Buat carta macam ni. Sila guna pembaris. Cikgu tak pakai pembaris ni. Okey. Buat petak macam ni.
Bagi dua. Sebelah kiri, tajuknya ialah boleh mengalirkan arus elektrik. Sebelah kanan, tidak boleh mengalirkan arus elektrik. Kemudian dekat sini apa nak tulis? Cikgu nak kamu isikan bahan yang boleh di sebelah kiri dan tak boleh di sebelah kanan. Apakah bahan-bahan yang kamu kena senaraikan? Okey, bahan yang kamu kena senaraikan tu ialah apa? Ialah bahan-bahan inilah. Bahan-bahan yang cikgu petakkan tadi. Okey. Itu saja pada aktiviti pada hari ini. Cikgu harap kamu faham dengan penerangan cikgu. Okey, apa nak buat lepas tu? Dah siap kerja tu, ambil gambar dan hantar dalam WhatsApp. Okey, jangan lupa isi kehadiran. Bye bye. Assalamualaikum.